Sebanyak 2.4 juta ringgit berjaya dikutip tabung wakaf tunai khas perkhidmatan air Wakaf Air hasil sumbangan orang awam dan badan korporat sejak dilancarkan pada 17 Disember tahun lalu. Menteri Alam Sekitar dan Air atau KASA Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata projek pertama Wakaf Air di Johor membabitkan 16 penerima di kawasan Kampung Melayu Seelong, Kulai dengan kos berjumlah RM34,776. Katanya pelaksanaan projek berkenaan membabitkan penyambungan sistem retikusi Taman Impian Jaya Seelong dan ditakung dalam tangki sedutan berkapasiti 500 gallon sebelum dipam ke tangki pengimbang seterusnya disalurkan ke rumah penduduk kampung. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas penyerahan kepada penerima wakaf air di Kampung Melayu Seelong, Kulai pada Isnin. Untuk makluman semua, wakaf air ini kita telah pelajar pada 17 Disember yang lalu bersama-sama dengan Kementerian Alam Sekitar dan Air dan Yayasan Wakaf Malaysia. Majlis penyerahan projek ini turut disaksikan oleh Yang Berhormat Tuan Haji Tun Sri, Pengerusi Hal Ehwal Agama Islam Kerajaan Negeri Johor, Yang Bahagia Cik Abdul Halim bin Mak Yusof, Timbalan Ketua Pegawai Dikutip Yayasan Wakaf Malaysia, dan Datuk Ahmad Faizal Rahman, Ketua Pegawai Dikutip Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara. Projek ini diselia oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Air Wilayah Selatan dan Rahil yang Syarikat Air Johor dengan menggunakan pembiayaan daripada wakaf air sejumlah RM34,776. Pelaksanaan projek ini melibatkan penyambungan sistem retikulasi Taman Impian Jaya Seelong dan ditakung dalam tangki sedutan kapasiti lebih kurang 500 gallon untuk kita pam naik ke tangki pengimbang berkapasiti 1,500 gallon sebelum ianya disalurkan ke rumah penduduk. Projek ini sebenarnya telah pun siap dalam masa 3 minggu. Ucapannya lah kepada Seban, kepada Wakaf Malaysia, kepada semua pimpinan termasuk pemulu kita di sini yang telah pun dalam tempoh 3 minggu kita telah berjaya menyiapkan projek ini bermula pada 11 Februari dan disiap pada 4 Mac, dan hari ini kita adakan majlis penyerahan kepada penduduk di sini melalui pengurus.